Sebagai syarikat swasta, mereka tak bayar gaji penuh kepada kerja sepanjang tempoh PKP ini. Sebaliknya, dia bagi sebahagian gaji sahaja. Jadi, adakah pekerja mempunyai hak untuk menuntut gaji penuh daripada majikan? Dan kalau ada, apa medium yang boleh pekerja-pekerja ni buat tuntutan tersebut? Silakan Puan. Ini kira Encik Ajwat satu soalan yang popular lah berkenaan gaji Betul. sekarang ni ya. Ya. Masa PKP ni memang berkenaan gaji yang kita risaukan. Baik, berkenaan ini saya letak situ general rule. Maknanya peraturan yang asas, yang wajib, yang perlu dipatuhi oleh majikan. Mengikut Seksyen 24(1) Akta Kerja sendiri mengatakan majikan tak boleh buat deduction. Dalam akta kerja ni Seksyen 24, majikan tak boleh tak boleh buat deduction, mesti bayar gaji penuh walaupun dalam musim PKP. Okey, sekarang kita ambil direktif daripada MOHR, iaitu menerusi Subuh Kementerian Manusia, government menyalurkan guide undang-undang mengatakan bahawa even dalam PKP, walaupun dalam musim PKP, majikan mesti bayar gaji penuh. Okey. Tetapi ada pengecualian. Pengecualian kepada majikan. Kalau katakanlah majikan tidak mampu bayar, dia pun beritahu pada dia dia tahu bisnes dia jatuh, dia tak mampu bayar dari segi kos, dari segi operasi, memang tak mampu bayar langsung. Majikan pertama sekali kena buat apa tuan-puan? Pekerja take note ya. Majikan pun kena take note. Majikan mesti berunding dulu dengan pekerja untuk dapatkan persetujuan. Persetujuan yang macam mana? Contoh, saya ni memang kita tengok dalam akaun bank kita memang tak mampu nak bayar lah gaji penuh. Boleh tak saya buat deduction? Dapatkan consent, dapatkan persetujuan. Majikan kena buat macam tu. Okay? Kalau tak dapat persetujuan, pakai kad je sebab apa? Aku bos. Boleh buat suka hati je. Aku bos, cut je. Kan? Aku yang tanggung dia orang ni, aku cut je. Tak boleh. Kerana dari sudut undang-undang dan mengikut akta kerja Seksyen 4, kalau tanpa persetujuan pekerja dan pemotongan gaji tu tanpa sebab kukuh, majikan tak boleh provide the evidence, provide bukti kepada mahkamah, kepada jabatan perusahaan yang tak ada bukti yang dia tak mampu nak bayar, maka berlakunya pelanggaran kontrak perkhidmatan. Maknanya majikan telah melakukan pelanggaran kontrak perkhidmatan. So apa yang pekerja perlu buat kalau ini berlaku? Ya? Apa yang perlu buat ialah pekerja perlu bagi notis kepada majikan bahawa ada pelanggaran tersebut. Macam mana? Bagi email, bagi WhatsApp boleh dikira. Sebab ni musim PKP, email diterima, WhatsApp diterima, dear boss, gaji saya telah dipotong tanpa notis. Tolong bagi penjelasan. Cakap secara baiklah ya. Mohon bagi penjelasan kenapa gaji saya dipotong tanpa ada persetujuan daripada saya dan tanpa penjelasan daripada bos kenapa gaji saya dipotong. Itu adalah notis. Itu berbentuk notis. Jangan meroyan, maknanya jangan post kat Facebook dulu. Facebook. Yes, jangan post kat Facebook dulu. Jadi bijak, buat satu WhatsApp atau email, bagi notif kepada bos supaya bos boleh bagi penjelasan. Dan bagi masa untuk bos betulkan. Kalau katakanlah bos memang dalam keadaan majikan memang dalam keadaan tak ada duit. Memang COVID telah adjourned, COVID telah suspend the whole operasi. Operasi pula memerlukan pekerjaan, memerlukan duit nak masuk, kena ada pergerakan, kena ada pekerjaan. Jadi account bank below dan apa yang boleh dibayar kepada gaji itu tak boleh dibayar. Jadi bagi masa untuk majikan betulkan pelanggaran kontrak dulu. Bukannya terus buat satu tindakan yang melulu, buat report polis ke apa, dia kena bagi masa. Ini diprovide dalam law ya. Bagi notis, bagi masa. Ya, bagi masa tu terpulang kepada budi bicara kedua-dua pihak. Dan kalau tak tahan juga, kalau memang tak tahan juga, ada kes mengatakan, ini masih di debat ya, yang poin yang kelima ni, pekerja mesti berhenti dari pekerjaan tersebut disebabkan pelanggaran kontrak tersebut.
menunjukkan bahawa dia tak setuju dengan pelanggaran kontrak tu, dia berhenti, bagi notis berhenti. Kalau musim PKP ni nampak gaya macam bos aku ni memang memang tak kisah, pakai nak potong dia potong suka hati, tak bagi notis, tak minta persetujuan. Dia pernah buat sebelum ni macam ni. Kalau perlu berhenti, maka berhenti. Untuk menunjukkan bahawa tak bersetuju dengan pelanggaran kontrak tersebut. Tapi saya faham ya, musim PKP ni susah, mungkin kita fikir susah nak cari pekerjaan. Jadi itu bergantung pada budi bicara kita. Tapi yang penting yang pertama, kena bagi notis. Yang kedua, bagi masa untuk dibetulkan pelanggaran. Bagilah masa, 14 hari, 20 hari, seterusnya.